Pasal jemput Lian. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya sebagai penyimpan resipi Maggi ingin memberi resipi kepada tuan punya telefon. Nama resipi ni drop scone. Bahan-bahannya 1/2 cawan, dia kena ada translation orang bisu. 1/2 cawan tepung biasa. 1 cawan nestem. Nestem 1 cawan. Gula halus 1 sudu. Minyak masak 1 sudu. Telur 1 sudu. 1 sudu tablespoon. Telur 1 biji. Baking powder 1 sudu teh. Perisa vanila 1/2 sudu teh. Apa lagi yang saya miss? Susu cair, susu ni, susu food milk ni 300 ml. Low fat ke ataupun full cream? Ataupun full cream. Lepas tu buah-buahan seperti pisang 1 cawan, buah apple 1 cawan, kismis buah campur 1 cawan. Kesemua ni digaul dalam mangkuk, digaul, gaul mesra. Buat yang kering dulu seperti tepung, kemudian bawa masak. Dan last sekali, rehatkan daripada 10 hingga 20 minit. Rehat. Baru goreng dan jatuhkan ke dalam ni. Sekianlah resipi yang saya simpan untuk kali ni. Yang kata letak minyak dalam tu? Minyak tadi dah 1 sudu makan. Oh, ya. Itu tadi lupa. Senang eh? Very easy recipe. So, bila dah letak minyak, tak payahlah letak macam goreng cekodok tu. Tak payah, tak payah. Kita try to avoid daripada kita makan benda bergoreng. Goreng terendam. Betul tak? Jadi, ini kalau boleh gunakan nonstick. Banyak pan yang nonstick tak makan. So, minyak tu kena corn oil? Corn oil. Ya, memang kalau kita gunakan minyak kelapa sawit, lain khasiat dia. Ini lain pula. Kalau olive oil, lagi bagus. So, maknanya oil boleh? Soya oil. Apa-apa oil lah. Oil yang ringan. Bukan oil yang minyak kelapa sawit yang untuk menggoreng banyak. Minyak sayur-sayuran. It's healthy for the family. Sebab tu kita cadangkan cuma 1 sudu saja. Simple, macam lempeng. Okay. Sekarang kita pindah ke apa nama? Dah. Boleh kita start kepada ke nasi biryani? Kita